Baik, sementara itu tongkat kuasa Ketua Polis Negara diserahkan Tan Sri Fuzi kepada Datuk Sri Abdul Hamid Badur pada majlis serah terima tugas di Pulapol, Kuala Lumpur. Majlis itu disaksikan Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Pada majlis sama turut berlangsung penyerahan dokumen serah terima tugas pengarah cawangan khas Bukit Aman antara Datuk Sri Abdul Hamid kepada Datuk Sri Ramli Hassan untuk memangku jawatan berkenaan. Datuk Sri Abdul Hamid dilantik secara kontrak sebagai Ketua Polis Negara bagi tempoh 2 tahun berkuat kuasa esok hingga 3 Mei 2021. Pelantikan Abdul Hamid mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dengan nasihat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad atas perakuan Suruhanjaya Pasukan Polis.